Salam sejahtera. Nama saya Mariam Mokhtar. Beberapa hari yang lepas, seorang profesor di UiTM mendakwa yang orang B40 tidak fikir tentang pelajaran. Adakah pendapatnya betul? Sebenarnya, kes pelajar dan pensyarah UiTM ni adalah refleksi masyarakat kita sekarang ni. Orang yang berada tidak tahu cabaran yang dialami oleh orang miskin. Jadi, apa yang orang fikir tentang golongan B40 itu? Dan apa yang orang golongan B40 berfikir? Apa yang mereka anggap penting lebih dari pelajaran? Kajian kes ini patut menarik perhatian kita dari 3 sudut. Yang pertama ialah dari pandangan pelajar tu. Yang kedua dari pandangan pensyarah. Dan yang ketiga, peranan kerajaan dalam B40. Terlebih dahulu, kita baca dalam berita dan sosial media pada 29 hari bulan Mac, satu video yang diupload ke Facebook memaparkan seorang pensyarah yang mengherdik seorang pelajar lelaki kerana ia masih tidak memiliki komputer walaupun sudah memasuki semester yang kelima. Video ni yang selama 1 minit 45 saat yang tular tu menunjukkan yang pensyarah di UiTM bertindak kasar dan memalukan seorang pelajar tu ketika sesi pembelajaran dalam talian kerana ia tidak mampu membeli komputer riba. Pensyarah itu juga memperlekehkan golongan B40. Pensyarah itu berkata, hanya RM800 saja beli komputer. Apa masalahnya? Pasal itu, aku tak boleh duduk orang dengan B40. Dia lebih memikirkan pasal lain daripada pelajaran. Pelajar dalam video tu telah mengaku yang ia tidak mempunyai komputer dan hanya menggunakan telefon bimbit dalam sesi berkenaan. Pensyarah itu turut meminta pelajar itu minta kakaknya menjual gelang emas jika ada supaya dapat membeli komputer untuk memudahkan proses pembelajaran. Video ini sudah jadi viral. Tetapi soalan dari kes ini masih wujud. Yang pertama sekali, dari pandangan pelajar, semasa saya di universiti, setiap pelajar termasuk mahasiswa dan graduan diberikan 2 tutor. 1 tutor bertanggungjawab untuk kebajikan umum mereka. Yang lagi 1 tutor bertanggungjawab atas hal akademik pelajar tu. Tutor yang pertama merupakan tempat bantuan dan nasihat yang berkaitan dengan universiti dan kehidupan universiti. Bayangkanlah ramai pelajar mahasiswa yang masuk universiti mungkin tak biasa dengan kehidupan dalam kampus. Kalau di sekolah, walaupun sekolah mara, kehidupan murid ditentukan oleh guru besar, warden dan jadual. Ada prosedur yang tertentu. Guru suruh, murid terpaksa buat. Tetapi di universiti, mahasiswa tu bertanggungjawab ke atas dirinya sendiri. Jadi di universiti, setiap tutor mempunyai tanggungjawab untuk mungkin lebih kurang 35 pelajar. Itu pengalaman saya. Semua mahasiswa juga diberikan pengarah pengajian iaitu tutor yang kedua tu. Tutor inilah yang bertanggungjawab menasihati mereka mengenai pengajian mereka dan untuk mengatur pengawasan. Semua tutor-tutor ni mempunyai akses ke bilik di universiti untuk melihat pelajar dan mereka secara peribadi boleh membincangkan perkara dengan mereka dengan keyakinan. Peranan tutor adalah untuk menyediakan sokongan dan panduan semua pusingan mengenai mana-mana aspek kehidupan pelajar.
termasuk kebajikan peribadi, sokongan kewangan yang ada, isu-isu kesihatan dan juga untuk menyediakan pautan kepada sumber sokongan tambahan yang sesuai. Tutor tu adalah titik utama sentuhan pelajar dengan universiti mengenai banyak isu, dan beberapa cara di mana mereka kerap memberikan bantuan adalah dalam memperkenalkan dan mengalu-alukan pelajar baru kehidupan universiti. Tutor juga boleh sediakan perbincangan sulit mengenai perkara-perkara kesihatan dan masalah peribadi. Juga menyediakan maklumat mengenai kaunselor atau perkhidmatan kaunseling di universiti dan sebagainya. Kita juga boleh menyediakan nasihat mengenai isu kewangan, belanjawan, kesusahan, pembayaran pinjaman dan peluang pendanaan. Tutor juga boleh tanya tentang peperiksaan, pengaturan khas untuk peperiksaan rayuan dan aduan. Dan juga tutor boleh memberi sokongan sekiranya berlaku kesukaran dengan kursus atau pensyarah. Jadi, soalan saya. Nombor 1. Mengapa pelajar tidak merujuk pada tutornya di UiTM? Sebagaimana yang saya tahu, setiap mahasiswa diberi 2 tutor di universiti. Mungkin dekat UiTM dia orang buat cara yang lain. Soalan yang kedua, adakah pelajar tu segan nak tanya tutornya tentang hal kewangan supaya universiti boleh menolong? Dan soalan yang ketiga, adakah pelajar tu malu yang ia dari golongan B40? Mungkin dia terpaksa beri keuntungan wangnya kepada keluarganya yang perlu wang lebih darinya. Terutama sekali jika pelajar ada ramai lagi adik-beradik yang kecil. Mungkin ada saudara yang sakit atau yang kurang upaya. Semua ini boleh dibawa ke tutornya dan tutornya boleh cari jalan nak selesaikan masalahnya. Mungkin pelajar tu sudah jumpa dan bincang dengan tutornya, tetapi tutornya tidak buat apa-apa pun. Mungkin juga universiti yang enggan menolong. Jadi, apa cerita yang sebenarnya? Okey, pandangan yang kedua dari pandangan pensyarah. Profesor di UiTM tu dalam kes ni mendakwa yang orang B40 tidak fikir langsung tentang pelajaran. Pensyarah ini tidak perlu angkuh dan buat macam dia tidak simpati dengan pelajar ini. Walaupun kos komputer hanya RM800, kekurangan kepekaan dan tingkah laku pensyarah ini terlalu angkuh. Saya tidak tahu apa pengalaman pensyarah ini dengan orang B40, tapi adakah dia sedar yang lebih ramai orang telah termasuk dalam golongan B40 oleh kerana pandemik coronavirus ini? Sekurang-kurangnya, pensyarah yang benar-benar baik dan bertimbang kasih akan membawa perkara ini kepada dekan fakulti dan usaha untuk mendapatkan pelajar tu alat pembelajaran yang diperlukannya. Pensyarah ini tidak perlu meremehkan atau menghina pelajar tu. Dia juga akan persoalkan mengapa tutor universiti tidak mainkan peranannya untuk menolong hal kebajikan pelajar ini. Pensyarah ini mungkin mahu menggesa pihak universiti main peranan yang lebih proaktif. Jika satu saja pelajar berada di bawah radar atau dia telah keluar dari jaring untuk menerima bantuan, berapa lagi pelajar sepertinya? Ingat ya, sebuah universiti itu bukan hanya tempat di mana sesuatu pelajar mendapat pendidikan. Memang benar bahawa sebuah universiti adalah di mana anda atau pelajar mempunyai alat untuk mendapatkan pekerjaan yang baik, untuk mencapai pertumbuhan peribadi dan di mana pelajar boleh menyumbang kepada peningkatan dalam masyarakat. Lebih penting lagi, sebuah universiti itu ia juga merupakan tempat di mana ia boleh membina
nilai-nilai, pelajar ni boleh membina nilai-nilai sosial dan moral. Belajar menjadi sebahagian daripada masyarakat dan membantu satu sama lain. Dan yang ketiga ialah peranan kerajaan. Di sini kita bincang tentang masyarakat secara keseluruhan. Oleh sebab pandemik coronavirus ini, lebih ramai orang telah termasuk dalam golongan B40. Sesetengah orang tidak mampu lagi nak beli makanan. Ramai orang telah meninggal dunia. Mungkin kerana coronavirus atau mungkin kerana tidak dapat ke hospital untuk mendapat rawatan untuk penyakit yang selain daripada coronavirus, penyakit seperti barah atau sakit jantung. Kalau yang meninggal dunia tu adalah bapa atau ibu ataupun abang yang pencari nafkah untuk keluarga tu, masalah keluarga itu lebih teruk dari biasa. Oleh kerana pandemik ini, ramai syarikat kena tutup kerana tak ada bisnes. Bila tak ada bisnes, syarikat tak dapat buat duit dan tak boleh bayar gaji pekerja. Bila pekerja tu dihentikan kerja, orang itu mungkin boleh ke jabatan kebajikan. Tetapi ramai orang telah menghubungi saya dan ceritakan yang jabatan kebajikan juga beri mereka pelbagai masalah. Ada yang kata kalau mereka mempunyai kereta yang terdapat dalam senarai jabatan kebajikan tu, mereka tak layak dapat wang daripada jabatan kebajikan. Kalau ada rumah macam biasa, mereka juga pun tak layak dapat pertolongan. Ini bukan kereta atau rumah yang mewah tetapi mereka kata mereka hanya mempunyai kenderaan dan tempat tinggal yang biasa saja. Jadi ini menyebabkan ramai lagi orang menderita. Mungkin pensyarah UiTM tu tak tahu yang ada orang tak mampu beli makanan Ada yang tak mampu beli susu untuk anak mereka. Jadi mereka beri bayi dan anak kecil mereka minum kopi. Mereka pasal susu, tepung susu tu mahal. Ramai juga makan nasi putih dengan kicap ataupun garam. Tak ada lauk pauk, tak ada sayur, tak ada daging. Ramai dari mereka yang miskin bukan dari kampung. Kalau di kampung, ramai boleh tanam sayur dan buah-buahan dan pergi memancing. Tetapi orang miskin, orang B40 di kawasan bandar terpaksa bekerja 2 atau 3 pekerjaan untuk dapat beli makanan dan bayar sewa rumah. Bukan semua mereka ni berjaya. Saya diberitahu yang orang enggan ke jabatan kebajikan untuk meminta pertolongan. Zakat pula satu lagi masalah. Itu pasal ramai orang Muslim minta tolong dari orang di gereja. Ini bukan cerita Ini pengalaman orang yang telah menghubungi saya. Sebenarnya, kes pelajar dan pensyarah ini adalah refleksi masyarakat kita sekarang ni. Ada yang menganggap B40 itu tidak peduli dengan pendidikan dan pelajaran. Ini tidak benar. Mereka ni dari golongan B40 lebih banyak isu tentang survival yang kita tak sedar. Sedih juga yang sesetengah orang menjalani kehidupan yang terputus dari orang lain dan tidak ada integrasi antara pelbagai kelas sosial. Terima kasih kerana sudi menonton. Jumpa lagi. Kalau anda suka video saya, sila tekan like dan subscribe pada channel YouTube saya. Pertimbangkan menyertai laman Patreon saya. Terima kasih.